Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua ok uh, kelas hari ni kita akan continue uh, chapter 11 which is data handling ok before this kita tengok dulu apa yang kita dah belajar uh, yang baru-baru ialah uh, mengenai construct data representation so kita dah tengok lah uh, mengenai bachat so bachat bentuk dia uh, macam ni lah lebih kurang Ha, so kita akan nampak adanya bar Nampak ni kan petak-petak ni dan dia mesti ada gap ha, Tu yang kita dah belajar sebelum ni And then kita ada pie chart ha, So pie chart mestilah bentuk dia bulat Ada angle Dan yang terakhir uh, Minggu lepas kita dah belajar mengenai line graph ha, Line graph ni biasanya melibatkan changes of data in period of time Okay untuk kelas hari ni kita akan tengok yang pertamanya adalah kita akan represent data menggunakan dot plot. So macam mana dot plot ni? So kita akan tengok macam dot plot. So dot plot ni actually biasanya kita nak tengok data tu disebabkan adanya certain data pada frekuensi tertentu. Okay, kita bukan pada frekuensi tu, pada nilai tertentu. Okay. Sebagai contoh, kamu tengok ni, kita ada data 23, 24, 22 Kalau data macam ni saja, sahaja. Kita tak nampak. Tapi kat sini kita boleh buat je dalam straight line. Okay ya. Yeah? So dia kata example 7. The duration of dental treatment in minutes provided by a dentist to 14 patient as shown below. So ini adalah masa yang diambil bagi dentist untuk memberikan treatment kepada 14 patient. So ada 14 orang ni. Ada masa dia 23 minit. Ada masa dia 17 minit. Uh, so, kita boleh buat dot plot. Macam mana dot plot ni? Yang pertamanya adalah kita akan buat satu horizontal line. Kita buatlah satu horizontal line kan. Okay, so bila dah buat satu horizontal line ni. Horizontal line ni mewakili nilai-nilai yang ada dekat sini. Uh, kita tengok minimum dia apa. So, minimum dia kita ada 17. Maksimum kita ada 25. So kita buatlah data kita. Paling rendah 17. Kenalah jarak dia sama rata. Contohnya sini 17. Kemudian 18 kan. Kita tak cantik lah macam tu kita buat. Kita buat semua tak boleh. Kita kena kita kena list semua. Macam 16, 17. Kemudian kita ada 18, 19, 20 masih tak cantik lah. Kita buat sini 17 lah sebab 17 paling rendah. Kemudian kita ada 18. Kemudian 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. Nah, cukup lah sebab kita maksimum tujuh belas, maksimum dua puluh lima. Okay, so macam mana data tu? Nama dia dot plot. So, kita akan plot kita punya tu di atas straight line kita ni. Straight line kita ni ada ni lah. Last kali mesti ada tanda anak panah. Okay, so kita plot lah. So, tujuh belas ada berapa? Ada satu. Kita letak satu. Satu dot. Lapan belas ada. Lapan belas tak ada. Biar. Sembilan belas tak ada. Dua puluh So, kita akan plot lah berdasarkan berapa banyak dia ada. 20 tak ada. 21 ada. 21 ada. So, kita letak satu dot kat sini. Ada lagi kan 21? Tadi 17 dah. 21 tak ada. Okay, 22 pula. 22 ada berapa? 22 ada 1. 2. So, ada 2 kan? Letak lagi satu dot atas dia. Actually, dot ni sepatutnya sama besar lah. Okay, kemudian 22 dah. 23 pula kita check. Tiga ada satu, dua, tiga. Bermaksud atas ni akan ada tiga dot. Satu, dua, tiga. Kemudian, dua puluh empat pula. Kita check dua puluh empat. Satu, dua, tiga, empat. Okey, dua puluh satu tadi ada dua. Dua puluh satu ada satu, ada dua. Ha, salah check kan? So, kena letak lagi satu lah dot kat sini. Kemudian 24 tadi ada 4 kan 1 2 3 4 Kemudian 25 ada 2 1 2 So sepatutnya dot kamu ni cukup lah ada 14 Cukup tak? 1 dot 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 Okay cukup 14 So mulai uh, dot plot ni kita boleh nampak uh, Dekat mana Uh, data kita paling banyak Paling banyak dekat sini 24 minit Untuk satu patient dirawat uh, Kebanyakan data berkumpul dekat sini Tak tahulah kenapa yang ni kan Kurang pula 17 Okay so itu adalah dot plot Dot plot ni biasanya kita tak kisahlah Macam mana pun Tapi bila data kita tu uh, Ada data yang terkumpul di satu-satu point Dan uh, point tu uh, seragam lah Maksudnya seragam dia tidak lah jauh sangat Macam ni 21, 22, 23, 24, 25 ni dekat-dekat 17 ni dah lari sikit uh, Tak boleh data tu contohnya Ada masa 23, 23, 24, 25 tiba 60, 65, 66 Kemudian Uh, 70, 71, 72 uh, Kat uh, situ data agak berterabur Yang tu kurang sesuai lah guna dot plot uh, So depends Tengok kepada keadaan Okay itu adalah dot plot yang kedua kita ada stem and leaf plot. Ah ha, stem ni apa? Stem ni batang, leaf ni daun. Ah ha, kamu boleh bayangkan kan? Kita ada macam, let's say kita ada pokok. Ha, ada batang dia kan? Kemudian ada daun, ada daun. Ah ha, so benda ni melib, dia, dia ada perkaitan dengan konsep ni lah. Konsep batang dan daun. Okey, macam mana benda ni adalah kita tengok ya. Yeah. Uh, example eight, the data shows the mathematics mark for class of 20 students. So kita ada 20 orang pelajar, ni markah dia. So kita akan represent data using stem and leaf. Ah uh, actually kita boleh guna dot plot macam tadi. Ah uh, tapi kita boleh guna cara lain juga. So cara lain apa benda yang kita boleh buat adalah stem and leaf. So dalam stem and leaf ni, leaf ni daun. Daun ni yang hujung-hujung. Haa, -hujung. uh, konsep dia leaf. Haa, uh, usually lah. Usually, the last digit. Haa, uh, usually leaf adalah last digit. Oh, tak muat pula. Cikgu alih sikit. Leaf adalah last digit. Haa, uh, so dia punya stem. Haa. Uh, the rest lah the rest of the digit the rest of the digit ah macam mana tu macam mana tu ya yeah? so dalam case kita kat sini ah, kita ada dua digit number kita ada dua digit number dua digit dua digit semua dua digit number so nombor yang hujung-hujung ni akan jadi daun 6 5 6 ni 5 7 8 ni akan jadi stem. So stem kita kalau kita tengok kan kita ada 6, kita ada 5, kita ada 3, kita ada 7, 8. Ada nombor lain tak? Tak ada. Ah so paling kecil nombor depan adalah 3 dan paling besar nombor Uh, Masuk cikgu, kan sini daun, sini akan jadi dia punya batang, sini leaf, sini stem. So stem ni, the minimum stem kita nampak tiga, maximum stem kita nampak lapan. Uh, so kita akan buat lah, kita akan buat macam ni. So dia start paling kecil 3 Kemudian akan Kena ikut turutan lah 5 Sorry 5 Cikgu buat dalam kotak lah 3 4 5 6 7 8 So ni ni Akan jadi Dia punya Batang Okay sekarang leaf pula Leaf so, bila leaf, kita akan susun nombor yang baki tu. Okay, contoh ya, yeah. kita ada nombor 30. Tiga yang yang depan dia 3, kita ada 32. Ada lain tak depan 3? Tak ada. So, dekat sini, kita cuma tulis daun dia je 2. Ha, ah, macam tu. Cuma tulis daun dia sahaja. Okay, kita tengok 4. 4 tak adalah kan dalam kes ni. Kita tengok 5 pula.

Kita ada satu lima puluh, dua lima puluh kan, so kena buat dua dua. Kemudian kita ada apa lagi lepas kosong kita ada enam, kemudian lapan, kemudian sembilan. So dekat sini kita tahu sebenarnya data kita kita boleh baca tiga puluh dua, lima puluh, lima puluh, lima puluh enam. Lima puluh lapan Lima puluh sembilan Macam tu sebenarnya cara baca dia Okay settle yang lima Padam yang lima dulu ni Kita tengok yang enam pula Kita ada enam puluh Enam tujuh Enam sembilan Enam tiga Enam tiga Enam sembilan Enam empat Sama macam tadi kita susun daripada yang paling kecil dulu Okay enam puluh Enam puluh ada satu je Kemudian enam puluh tiga Ada dua kali 63. Enam puluh tiga Kemudian enam puluh empat. Kemudian kita ada apa lagi? Enam puluh empat, enam puluh lima tak ada, enam puluh enam, enam puluh tujuh ada. Enam puluh tujuh, enam puluh lapan tak ada, enam puluh sembilan, enam puluh sembilan. Okay, so settle enam. Lepas settle enam, kita tengok tujuh pula. Okay, tujuh puluh, kita ada satu, dua, tiga, empat. Okay, so paling rendah 71. Kemudian 75 kan? 75, 77, 78. Kadang-kadang ada -kadang orang tak faham benda ni. So, cara baca je tu, ingatlah tadi. Ni bermaksud 32, 50, 50, 56. 56. Okay. So, kemudian 80. 80 pula kita tengok. Ada 1, 2, 3, ada dua je kan. So, maksudnya 82 dengan 86. Okay, so kalau ikutkan tadi kita ada 20 participant. 20 student. So, sepatutnya kat sini ada 20 daun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Haa, ah, kalau 19 ni salah kira lah. Ada yang hilang. So, nak kena check balik. Sepatutnya ada 20 daun. Ha, apa yang salah kan? ni check balik lah kat situ kan? Mungkin cikgu yang salah tengok ha, So kita check balik kan 6 Yang 6, 6 ni banyak ni 6 ada berapa ya? 60 kita check balik Ada 1 2 3 4 5 6 7 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Ok betul 50 pula kita check 1, 2 3, 4 Lima ada lima Satu dua tiga empat lima betul Empat puluh tak ada kan Empat puluh empat puluh empat puluh empat puluh empat puluh tak ada Ada tiga puluh Tiga puluh dua Tiga puluh tiga puluh tak ada dah Lapan puluh Cek balik lapan puluh takut salah lapan puluh Satu Lapan puluh pun satu Saya kira ke Satu dua tiga empat lima enam 7, 8, 9, 10, 10 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Haa nak kena check balik lah ni kan Haa kat check ni yang Susah sikit lah kan Sepatutnya tadi kamu Ni lah Okay Kita mula daripada awal lah Okay settle 30 Haa 50 Ada 50 Ada 1, 50 Ada 150. Tayukan 2 kita check Ada 50 56 50 Haa, ah, dia terlepas ni. 52 tak ada. Haa, ah, itulah nombor yang hilang tadi. Ada 2, 6, 8 dan 9. Okay, settle. Itulah kekurangan dia. So, ada 20 daun. Sepatutnya. Sepatutnya. Ada 20 leaf. Haa, ah, 20 daun. So, itu cara nak buat uh, ni lah orang kata stem and leaf plot. Uh, kita tengok yang ni. Stem and leaf plot. Uh, dia buat macam ni. Label lah. Ni stem, ni leaf. Uh, sorry. Okay. So, kita label lah. This one is stem. This one is leaf. Should be tak perlu pun garisan ni. Kita dah tahu dah mana side yang stem, mana side yang leaf. Ha, so, kita dah faham dah. Itulah cara buat dia. Ha, sama je lah kan kat sini kan. Ha, macam dia ni, dia dah susun je dulu. Tak ikut turutan. Ha, last kali baru dia susun ikut turutan. Actually, kamu boleh direct buat terus ikut turutan. Okay, itu stem and leaf. Ha, so, actually dah complete lah cara orang panggil... Uh, data representation kita belajar dot plot ni dot plot kemudian ni ada stem stem pula stem and leaf ha, jangan salah sebut ya. Okay next kita akan tengok convert a data representation to another representation. Okay kita dah belajar kita ada lima type bar chart pie chart line graph dot plot stem and leaf. Ah ha, so ada lima. So data-data ni kadang-kadang bukan satu jenis tu hanya boleh di represent by satu jenis Boleh jadi dua jenis Okay sebagai contoh ni Kita ada example The bar chart show the profit of obtain By the usaha tegas company ha, Daripada 2010 sampai 2015 Actually kalau kamu tengok dekat sini Ini melibatkan change in period Okay, bila change period, sebenarnya kita boleh guna line graph. Aa, kita dah belajar, kita boleh guna line graph. Aa, tapi kat sini dia guna ha, bar chart pun boleh. Kat sini kita nampak, okay, kita boleh baca. 2010 keuntungan 20 million. 2011 keuntungan ha, berapa ni? 26 million. Aa, boleh baca lah kat sini. Ah, tapi selain tu, kita boleh nampak line graph Line graph ni, bila kita buat, kita nampak Orang panggil fluctuate dia Kita boleh nampak kenaikan, macam mana keuntungan ketur, uh, turun Itu kalau line Walaupun ni nampak, ni naik, ni turun Tapi bila kita buat line graph ah, ni, ni solution dia lah, kita buat line graph Kita nampak naik turun dia tu lebih jelas Sebab ada line Okay, so kalau ikutkan soalan tadi Convert kepada another So kita dah convert lah ni actually bawah dengan atas ni sama cuma beza dia kat sini kita guna dot plot kita guna dot sahaja tanda sahaja bukan dot plot ha, kita guna line graph lah kita akan kita akan orang panggil plot dia ha, cara plot mesti letak X kalau line graph lah ha, kemudian sambung Okay, kenapa tadi kan kalau justify kenapa kita guna line graph sebab ni lah ya, tadi melibatkan change in period Involving Involving Data Change In period nah, Itu sebab dia kita guna line graph So this one is line graph ha, Banyak lagi lagi contoh lain Ini contoh yang cikgu bagilah Satu ni sahajalah ha, Contoh yang lain kamu boleh rujuk buku teks Alright. So actually ini dululah kita belajar sebab last class nanti cikgu akan ajar last part lah dalam chapter handling iaitu kita nak uh, interpret data. Macam mana kita nak interpret data, interpretasi data. Okay ni ada soalan. Soalan ni sebab uh, benda ni benda yang baru. So cikgu nak kamu buat dan hantar di GC. Kita ada 24 orang Uh, orang oh, panggil participant. So, ada 24 data. Cikgu nak kamu convert kepada stem and leaf. Uh, convert ya yeah, kepada stem, stem and leaf plot. Uh, ingat. Nombor belakang jadi daun. Nombor depan jadi stem dia. Alright. Uh, that's all for today. Thank you.